sebuah suara setelah 66 tahun membisu. Riwayat yang terlindung dalam bayang-bayang. Selama lebih 6 dekad, hanya ada kesunyian. Tidak sebutir pun suara, tidak sepatah pun perkataan. Bahkan nafasnya pun terasa bagai bisikan yang hilang ditelan masa. Dan kini, ketika tubuhnya sudah tak lagi setegar dahulu, dan ketika segala urat sarafnya mula menuntut bayaran dari tahun-tahun yang telah dilalui dengan tabah dan tenang, akhirnya dinding bisu itu retak. Dan dari celah rekahan itu, mengalir suara yang selama ini dikurung dalam diam. Suara yang bukan sekadar luahan, tetapi satu perhitungan. Suara yang mengguncang bukan kerana nyaringnya, tetapi kerana ia lahir dari penderitaan yang disembunyikan terlalu lama. Bayangkan 66 tahun dalam keheningan. Dunia berubah, zaman bertukar, wajah-wajah silih berganti di layar dan pentas, tetapi dia tetap di situ, membisu, berdiri teguh dengan rahasia yang tak pernah dituturkan kepada siapapun. Dalam kesenyapan itu, dia menyaksikan dirinya diputar belit oleh cerita orang lain, diangkat dan dijatuhkan oleh jari jemari yang tidak pernah menyentuh kebenaran sebenar. Dia memilih untuk mendiamkan diri, bukan kerana lemah, tetapi kerana ada kekuatan dalam memilih waktu yang tepat untuk bersuara. Dan kini, saat tubuhnya semakin rapuh, tulangnya tak lagi mampu menahan lama berdiri, matanya mula kabur melihat cahaya, dan penyakit-penyakit datang seperti tetamu yang tidak diundang, dia memilih untuk berbicara. Bukan untuk meraih simpati, tetapi kerana sejarah miliknya harus dinyatakan sebelum masa yang berbaki mengkhianatinya sepenuhnya. Suaranya, walaupun perlahan, membawa daya yang luar biasa. Setiap patah kata menjadi bukti bahwa diamnya selama ini bukan kekosongan, tetapi satu bentuk kekuatan yang tidak semua mampu menanggungnya. Orang ramai tidak tahu, atau barangkali tidak peduli, bahwa sepanjang tahun-tahun senyap itu, tubuhnya mula menjadi saksi kepada runtuhnya sistem dalamannya. Ada malam-malam di mana dia tidak mampu bangun dari katil, siang-siang di mana sakitnya begitu mencengkam hingga sukar bernafas. Ada lawatan yang tak berakhir ke hospital. Ada diagnosa yang datang satu demi satu. Radang sendi, degenerasi tulang belakang, tekanan darah tidak menentu, dan jantung yang mula berdetak dalam irama yang kacau. Namun tiada satu pun tangisan, tiada satu pun permintaan, hanya diam, dan senyuman yang menutupi ribuan jeritan yang terperangkap di dalam. Dan itulah keagungan yang seharusnya dikenang. Bukan hanya kerana dia pernah berdiri di tengah cahaya sorotan suatu ketika dahulu, tetapi kerana setelah semua itu padam, dia tetap memilih untuk menjadi manusia yang penuh martabat. Kesakitannya tidak menjadikannya lemah, tetapi justru menjadikan setiap langkahnya lebih bermakna. Dalam ketidaksempurnaan fizikal, dia membina satu dunia yang hanya sedikit orang tahu. Dunia di mana ketabahan bukan sesuatu yang ditunjukkan, tetapi sesuatu yang dihayati. Kini, suara itu kembali, bukan untuk menyalahkan, bukan untuk membetulkan masa lalu, tetapi untuk memberi makna kepada masa yang berbaki. Dia tidak menyampaikan keluhan, tetapi kenangan. Tidak mencari perhatian, tetapi keikhlasan. Setiap kata yang diucapkan adalah serpihan daripada hati yang telah pecah berkali-kali, namun tetap cuba disatukan. Ia bukan kisah kesempurnaan, tetapi tentang bagaimana seseorang tetap berdiri walaupun segala di sekelilingnya cuba merobohkan. Tentang bagaimana cahaya tetap mampu bersinar dari tubuh yang sakit dan jiwa yang lelah. Dan dalam setiap lirikan matanya, dalam setiap getaran suaranya, terdapat satu harapan halus bahwa dunia tidak akan melupakannya bukan kerana glamour, tetapi kerana nilai kemanusiaannya. Nilai seorang insan yang memilih untuk tidak membalas kezaliman dengan kebencian, tidak membalas pengkhianatan dengan kemarahan, tetapi dengan diam yang penuh kasih. Dan ketika diam itu pecah, kita akhirnya
diberi peluang untuk mendengar. Bukan hanya suara yang telah lama dibungkam, tetapi kebenaran yang selama ini berdarah dalam diam. Cerita ini tidak memerlukan penutup. Kerana kadangkala, cerita yang paling berkesan adalah yang tidak disimpulkan, tetapi dibiarkan terbuka agar kita, sebagai pendengar dan pemerhati, dapat merenung semula erti hidup, erti sakit, dan erti ketabahan dalam senyap. Sambungan Suara yang lama terkurung dalam lembaran Hari Tua yang menanti jawapan. Rumahnya di lereng kecil. Bukit Timah kelihatan sunyi, tersembunyi di balik dedaunan rimbun dan jalan sempit yang jarang dilalui orang. Tidak banyak yang tahu bahwa di dalam rumah kayu, 2 tingkat itulah terletaknya segala serpihan masa lalu. Bingkai gambar yang warnanya mulai luntur, surat-surat tulisan tangan dari dekad yang hilang, dan kalung perak retak yang pernah digenggam seseorang di malam terakhir sebelum perpisahan yang panjang. Dia tinggal sendirian, hanya ditemani suara radio klasik dan bau ubat-ubatan yang tidak pernah berhenti memenuhi ruang. Hari-harinya kini diisi dengan pergerakan perlahan. Bangun dari tidur adalah perjuangan kecil, berjalan ke dapur adalah satu ekspedisi. Tangannya kadang-kadang bergetar, suaranya kadang tenggelam oleh batuk yang tidak berpenghujung. Tetapi yang paling menyakitkan bukan pada tubuh, ia terletak dalam kenangan. Kenangan yang datang tanpa diundang, mengendap di sebalik waktu, lalu menghentak dada dengan gambaran-gambaran yang tidak pernah pudar. Setiap pagi, dia akan menyusun 3 helai surat lama di meja makannya. Surat-surat itu tidak ditandatangani, ditulis dalam tulisan halus yang tidak dikenali. Isinya ringkas, tetapi penuh dengan simbol dan kata-kata berkias. Langit gelap di hujung barat, tetapi cahaya masih menunggu di bawah daun tembusu. Tiada siapa tahu dari siapa surat-surat itu datang, dan dia sendiri tidak pernah memberitahu. Apakah itu dari seseorang yang masih hidup? Atau hanya bayangan yang dicipta oleh rindu? Orang-orang terdekat yang pernah mengenalinya atau menyangka mereka mengenalinya sudah lama menjauh. Ada yang pergi kerana kecewa, ada yang hilang dalam pusaran waktu. Hanya seorang lelaki tua, bekas pengurus pentas dari era keemasan teater di Singapura, sesekali datang membawa sebungkus teh herba dan setangkai anggerik. Mereka tidak banyak berbual, tetapi setiap kali dia datang, mata wanita itu akan basah. Bukan kerana gembira, tetapi seolah-olah setiap kunjungan lelaki itu adalah pengingat akan sesuatu yang tidak sempat mereka selesaikan. Nama lelaki itu tidak pernah disebut, dan dia sendiri tidak pernah memperkenalkan dirinya. Hubungan mereka, kalaupun ada, hanya tergantung di antara isyarat dan diam. Pernah suatu malam, dia ditemukan pengsan di ruang tamu. Ambulans tiba dalam senyap, dibawa ke Hospital Tan Tock Seng. Dan ketika doktor bertanya kepada juru rawat, siapa yang harus dihubungi? Tiada satu nama pun dapat mereka jumpa dalam rekod. Nomor telefon darurat tidak wujud. Dia hidup dalam diam, dan kini sakit pun dilaluinya dengan kesendirian yang menyayat hati. Di hospital, dia terus membisu, enggan menjawab sebarang soalan. Namun dalam mimpinya, dia terus menyebut satu nama. Min, nama yang tiada seorang pun dapat pastikan maksudnya. Adakah itu nama kekasih yang hilang, seorang anak, atau mungkin hanya hantu dari masa lalu yang masih belum mahu pergi? Ada satu kotak besi berkarat di bawah katilnya, berkunci dan tidak pernah dibuka. Orang yang pernah membersihkan rumahnya mengaku melihat sekilas sekeping foto tua dalam kotak itu. Seorang wanita muda berdiri di tengah padang rumput. Di belakangnya adalah bangunan bergaya kolonial yang kini sudah lama diruntuhkan. Wajah wanita dalam gambar tidak kelihatan jelas, tetapi tatapannya mengarah terus ke lensa, atau barangkali ke masa depan. Dan di belakang foto itu tertera tarikh,
14 Mac 1962. Tahun yang menandai detik senyapnya bermula. Apa yang terjadi pada tarikh itu? Tiada siapa tahu. Rekod sejarah tidak menyebutkan apa-apa peristiwa penting berlaku pada tarikh tersebut. Tetapi dalam dunia pribadi seorang manusia, mungkin itulah hari segalanya berubah, hari seseorang hilang, hari seorang wanita membuat keputusan untuk menyembunyikan dirinya dari dunia, hari segala suara dimatikan, sehingga 66 tahun kemudian ketika tubuhnya mula menyerah, dan suara itu akhirnya kembali meskipun perlahan. Kini, setiap kali dia berbicara, walaupun hanya sepatah dua, orang-orang sekeliling merasa seolah-olah sedang mendengar serpihan dari kisah yang lebih besar. Seperti sedang mencantumkan puzzle yang telah lama berselerakan. Dia pernah berkata kepada seorang wartawan muda yang datang mewawancaranya atas dasar kagum, "Kau takkan faham. Ada hal yang tidak tertulis dalam buku. Ada sejarah yang tidak boleh dikongsi, kerana ia milik Luka, bukan milik dunia." Dan itulah misteri terbesar yang kini menggantung di udara. Siapakah sebenarnya dia, dan apa yang terjadi pada tahun 1962 yang memaksanya memilih jalan sunyi? Adakah luka itu masih berdarah hingga kini? Atau ada sesuatu yang lebih besar, lebih dalam, lebih gelap, yang menunggu masa untuk terbongkar perlahan-lahan, seperti bunga yang mekar dalam musim yang tidak menentu? Setiap pagi, ketika cahaya matahari baru menyentuh dinding kayu rumahnya di Bukit Timah, dia akan duduk di sudut meja rotan yang menghadap ke arah timur. Di hadapannya, secawan teh tidak bergula, tidak bersusu, perlahan-lahan mengeluarkan uap yang samar. Bunyi radio lama dari tahun 70-an mengisi ruang, memutarkan lagu yang sama setiap pagi Khamis. Tangan kirinya menggenggam kunci kecil yang tergantung di lehernya, dan matanya terpaku ke satu pintu bilik yang sentiasa berkunci di tingkat atas. Tidak ada siapa bertanya, dan dia tidak pernah menjelaskan. Tubuhnya sudah lama tidak lagi bersahabat. Setiap langkah harus disertai tongkat. Setiap bangun pagi menjadi sebuah kemenangan kecil. Ada luka lama di bahu kanannya, bekas dari kejatuhan tahun lalu di bilik air. Tapi yang tidak kelihatan lebih menyakitkan. Saraf yang perlahan-lahan hilang deria rasa. Jantung yang berdetak tidak menentu. Dan malam-malam sepi di mana nafasnya begitu perlahan seakan sedang diuji waktu. Namun, tidak sekalipun dia meminta simpati. Bahkan ketika ditawarkan bantuan penjagaan sepenuh masa oleh kerajaan, dia hanya tersenyum dan berkata, "Kalau aku perlu dijaga oleh orang asing, baik aku duduk saja dengan masa silam aku." Kata-katanya tidak menyindir, hanya diucapkan seperti doa yang sudah lama terhafal. Rumahnya bukan sekadar tempat tinggal, itu adalah sisa hidup, sisa kenangan, dan mungkin penjara yang dia sendiri pilih. Di atas rak kayu tua di ruang tamu, terdapat 3 bingkai gambar. 2 dari gambar itu telah pudar, hampir tidak dapat dikenali, tetapi satu masih jelas. Seorang wanita muda berbaju kebaya biru, berdiri di tengah padang rumput dengan latar bangunan kolonial. Di belakang bingkai itu tertulis tangan, 14 Mac 1962. Tarikh yang muncul berulang kali, di kalendar lama, pada buku harian lusuh, bahkan tertulis halus di bahagian bawah, surat-surat tanpa nama yang dia simpan dalam kotak besi berkunci. Tetapi tarikh itu tidak pernah diceritakan secara terus. Bila ditanya, dia hanya menjawab, "Hari langit aku jatuh." Tidak banyak yang datang menziarahinya. Hanya seorang pemuda, yang katanya juru rawat sukarelawan, muncul seminggu sekali. Cara dia membelai kucing tua wanita itu, cara dia membetulkan bantal tanpa bertanya. Semua perbuatannya terlalu akrab untuk sekadar seorang penjaga. Tapi nama lelaki itu tidak pernah disebut,
dan tidak pernah pula ada yang mendengarnya memanggil wanita itu dengan sebarang gelaran kekeluargaan. Sekali, jiran sebelah terlihat dia mengusap rambut wanita itu sewaktu tertidur, dan hanya berbisik, "Aku datang lambat, maafkan aku." Tidak ada penjelasan, hanya isyarat yang menggantung. Setiap butir kehidupannya sekarang bernafas dalam sunyi. Tapi dari sunyi itu lahir semacam kekuatan. Bukan kekuatan untuk bertarung, itu sudah lama dia tinggalkan, tetapi kekuatan untuk bertahan. Dia hidup dengan tenang, tapi tenang itu bukan tanpa luka. Ia adalah tenang yang dibina atas segala yang tidak dikatakan, atas tangisan yang telah lama berhenti, tetapi parutnya masih berdenyut. Ada sesuatu yang tidak pernah disingkap. Seperti apa isi bilik berkunci itu? Siapa sebenarnya pemuda misteri yang datang setiap minggu? Dan mengapa semua benda, dari gambar, surat, hinggalah lagu yang dimainkan, seperti tertumpu kepada satu tarikh, satu momen dalam hidupnya yang telah merubah segalanya? Dia sendiri tidak pernah tergesa-gesa bercerita. Mungkin kerana tahu kebenaran bukan untuk semua orang. Atau mungkin kerana dia sedang menunggu, bukan masa, tapi seseorang yang berhak mendengar akhir cerita itu. Jika ada akhir. Setiap pagi, ketika cahaya matahari baru menyentuh dinding kayu rumahnya di Bukit Timah, dia akan duduk di sudut meja rotan yang menghadap ke arah timur. Di hadapannya, secawan teh tidak bergula, tidak bersusu, perlahan-lahan mengeluarkan uap yang samar. Bunyi radio lama dari tahun 70-an mengisi ruang, memutarkan lagu yang sama setiap pagi Khamis. Tangan kirinya menggenggam kunci kecil yang tergantung di lehernya dan matanya terpaku ke satu pintu bilik yang sentiasa berkunci di tingkat atas. Tidak ada siapa bertanya dan dia tidak pernah menjelaskan. Tubuhnya sudah lama tidak lagi bersahabat. Setiap langkah harus disertai tongkat. Setiap bangun pagi menjadi sebuah kemenangan kecil. Ada luka lama di bahu kanannya, bekas dari kejatuhan tahun lalu di bilik air. Tapi yang tidak kelihatan lebih menyakitkan. Saraf yang perlahan-lahan hilang deria rasa. Jantung yang berdetak tidak menentu. Dan malam-malam sepi di mana nafasnya begitu perlahan seakan sedang diuji waktu. Namun, tidak sekalipun dia meminta simpati. Bahkan ketika ditawarkan bantuan penjagaan sepenuh masa oleh kerajaan, dia hanya tersenyum dan berkata, "Kalau aku perlu dijaga oleh orang asing, baik aku duduk saja dengan masa silam aku." Kata-katanya tidak menyindir, hanya diucapkan seperti doa yang sudah lama terhafal. Rumahnya bukan sekadar tempat tinggal, itu adalah sisa hidup. Sisa kenangan, dan mungkin penjara yang dia sendiri pilih. Di atas rak kayu tua di ruang tamu, terdapat 3 bingkai gambar. 2 dari gambar itu telah pudar, hampir tidak dapat dikenali, tetapi satu masih jelas. Seorang wanita muda berbaju kebaya biru, berdiri di tengah padang rumput dengan latar bangunan kolonial. Di belakang bingkai itu tertulis tangan, 14 Mac 1962. Tarikh yang muncul berulang kali. Di kalendar lama, pada buku harian lusuh, bahkan tertulis halus di bahagian bawah, surat-surat tanpa nama yang dia simpan dalam kotak besi berkunci. Tetapi tarikh itu tidak pernah diceritakan secara terus. Bila ditanya, dia hanya menjawab, "Hari langit aku jatuh." Tidak banyak yang datang menziarahinya. Hanya seorang pemuda, yang katanya juru rawat sukarelawan, muncul seminggu sekali. Cara dia membelai kucing tua wanita itu, cara dia membetulkan bantal tanpa bertanya. Semua perbuatannya terlalu akrab untuk sekadar seorang penjaga. Tapi nama lelaki itu tidak pernah disebut, dan tidak pernah pula ada yang mendengarnya memanggil wanita itu dengan sebarang gelaran kekeluargaan. Sekali, jiran sebelah terlihat dia mengusap rambut wanita itu sewaktu tertidur,
dan hanya berbisik, "Aku datang lambat, maafkan aku." Tidak ada penjelasan, hanya isyarat yang menggantung. Setiap butir kehidupannya sekarang bernafas dalam sunyi. Tapi dari sunyi itu lahir semacam kekuatan. Bukan kekuatan untuk bertarung, itu sudah lama dia tinggalkan, tetapi kekuatan untuk bertahan. Dia hidup dengan tenang, tapi tenang itu bukan tanpa luka. Ia adalah tenang yang dibina atas segala yang tidak dikatakan, atas tangisan yang telah lama berhenti, tetapi parutnya masih berdenyut. Ada sesuatu yang tidak pernah disingkap. Seperti apa isi bilik berkunci itu? Siapa sebenarnya pemuda misteri yang datang setiap minggu? Dan mengapa semua benda, dari gambar, surat, hinggalah lagu yang dimainkan, seperti tertumpu kepada satu tarikh, satu momen dalam hidupnya yang telah merubah segalanya? Dia sendiri tidak pernah tergesa-gesa bercerita. Mungkin kerana tahu kebenaran bukan untuk semua orang. Atau mungkin kerana dia sedang menunggu, bukan masa, tapi seseorang yang berhak mendengar akhir cerita itu. Jika ada akhir. Satu petang hujan, ketika langit Singapura diselubungi awan kelabu dan bau tanah basah meresap ke dalam rongga rumah kayunya, dia duduk di serambi belakang. Tangannya menggenggam cawan teh yang sudah sejuk. Mata merenung jauh ke batas langit yang disapu kabus. Di sisi, lelaki muda itu diam. Tidak berbicara, tidak memandang, hanya duduk cukup dekat untuk membuat kehadirannya terasa, tetapi tidak cukup dekat untuk menyentuh masa lalu. Bilik berkunci di tingkat atas masih belum dibuka. Surat-surat lama masih dalam kotak besi di bawah katil. Lagu Bengawan Solo masih dimainkan walaupun pita sudah berbunyi bergetar, dan suara nyanyian lama itu terdengar semakin sayu, seolah-olah sedang ditelan oleh waktu itu sendiri. Malam itu, lampu rumahnya menyala lebih lama dari biasa, dan di luar hujan masih turun, perlahan. Tidak ada yang berubah, atau mungkin segalanya sudah berubah, hanya tidak dengan cara yang dapat dijelaskan. Besok, pemuda itu akan kembali, atau mungkin tidak. Bilik itu akan tetap berkunci, atau akhirnya dibuka. Tapi untuk malam ini, hanya ada bunyi jam dinding berdetik, dan satu bayang tubuh di balik langsir, menunggu sesuatu, atau mungkin sudah lama melepaskannya.